Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين. الحمد لله شكر لله. Pagi ini insya-Allah kita akan meneruskan pengajian tadabbur bagi memahami surah Al-Fatihah. Kuliah kita berasaskan kepada buku 7 ayat yang diulang-ulang. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku ini boleh buka di halaman 130 atau buku baru di halaman 137. Jadi tuan-tuan, inilah buku rujukan kita. Sesiapa yang belum memiliki buku ini dan berhajat untuk mendapatkannya, silalah hubungi pihak admin. Tuan-tuan perempuan, hari ini kita masih meneruskan tadabbur ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Maliki yaumiddin. Sesungguhnya Allah itulah yang berkuasa pada hari pembalasan. Beberapa hari yang lalu kita mengupas panjang tentang kehidupan akhirah dan kehidupan dunia. Kerana isu ini adalah isu yang sangat penting tuan-tuan perempuan. Dialah isu penting untuk menentukan destinasi tujuan perjalanan hidup kita. Pagi ini insya-Allah kita akan membaca 2 ayat lagi berkaitan dengan tajuk kecil persiapan kehidupan akhirat. Mari kita lihat surah 47 ayat 31. Surah 47, surah Muhammad ayat 31. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. Dan demi sesungguhnya kami tetap menguji kamu, wahai orang-orang yang mengaku beriman. Sehingga ternyata kepada pengetahuan kami tentang adanya orang-orang yang berjuang dari kalangan kamu. Dan orang-orang yang sabar dalam menjalankan perintah kami. Dan sehingga kami dapat mengesahkan benar atau tidak berita-berita tentang keadaan kamu. Ingat balik semalam saya menceritakan bahawa segala sesuatu yang Allah bagi kita di dunia ini dalam kehidupan di fasa kedua ini semuanya merupakan bala ujian, cobaan daripada Allah untuk melihat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, supaya dia mengetahui siapakah di kalangan kamu ini yang terbaik amalannya. Ingat balik, tujuan segala sesuatu baik dia dalam bentuk kebaikan atau dalam bentuk keburukan, semuanya merupakan ujian Allah. Bala'un. Jadi di sini ayat yang kita baca tadi Allah menyebut bahawa benar-benar kami akan menguji. Allah sebut lagi, Allah akan menguji, nak melihat kita, terutama kita orang-orang yang mendakwa beriman ini, Allah nak lihat dulu, Allah akan uji. Allah tak akan biarkan kita hanya mengaku, mendakwa diri kita beriman tanpa diuji. Itu disebut. Jadi Allah kata tujuan dia menguji tadi untuk melihat siapakah di kalangan kamu al-mujahidina.
orang yang bersungguh-sungguh, orang yang berjihad. Itu makna. Dari lafaz kata jahada, ya, jihad. Jadi amalan itu dipanggil amalan jihad. Orang yang melakukan itu dipanggil mujahid kalau seorang. Tetapi kalau lafaz jamak ramai, mujahidin disebut. Orang-orang yang melakukan aktiviti jihad itu disebut sebagai mujahid. Minkum, dari kalangan kamu, dan orang-orang yang sabar. Walanabluwa akhbarakum. Jadi kami nanti dapat melihat sebenarnya siapakah yang benar-benar berjihad dan benar-benar sabar. Jadi dalam ayat ini ada dua benda yang Allah nak lihat kita. Terutama khusus kepada kita orang yang beriman. Kita orang beriman ni, kita mendakwa kita beriman. Itu dakwaan kita. Sebab itu Allah akan uji kita untuk melihat benar atau tidak dakwaan itu. Maka Allah nak lihat dari segi kesungguhan kita. Jadi hari ini insya-Allah kita kena faham sungguh-sungguh kalimah jihad. Jihad, dari kataan kalimah jihad, asal katanya ialah jahada. Makna sungguh-sungguh, bersungguh. Bersungguh-sungguh, itulah makna jahada tadi. Jadi jihad pun makna bersungguh-sungguh. Jadi orang yang jihad ini, bila dia melakukan sesuatu dengan bersungguh-sungguh, ini tadi, bersungguh-sungguh, makna melakukan apa? Jadi dalam terjemahan yang selalu kita kata berjuang. Tapi dalam konsep amalan soleh, kita kena faham bahawa jihad itu ialah kita melakukan, kena ingat tadi, ini kaedah dia. Makna berjuang tadi kita, pertama kita, orang yang beriman mestilah beramal soleh. Kemudian amalan soleh yang dilakukan dengan bersungguh-sungguh tadi, amalan soleh ini akan menjadi amal jihad. Itu makna jihad tadi, mudah je. Jihad adalah maksudnya berjuang. Berjuang melakukan apa? Melakukan amal soleh dengan sungguh-sungguh. Melakukan amal soleh dengan sungguh-sungguh, maka jadilah jihad. Dan orang yang berjihad itu disebut sebagai mujahid. Mujahid. Ingat kataan jihad tadi tuan-tuan dan puan, asal kalimahnya ialah datang dari kalimah asal jahada, sungguh-sungguh, bersungguh-sungguh. Jadi jihad itu sebab itu diterima sebagai berjuang, mana melakukan sesuatu dengan sungguh-sungguh. Dia diasaskan kepada apa? Kita orang beriman ini ingat bahawa syarat kita nak masuk syurga, Allah kata kamu mesti beriman dan beramal soleh. Maka di sinilah letaknya, jihad itu ialah asasnya amal soleh. Tapi setiap amal soleh yang kita lakukan dengan sungguh-sungguh, dia meningkat menjadi amal jihad. Dan orang yang melakukan jihad itulah yang dipanggil sebagai mujahid. Jadi dalam ayat yang kita baca tadi, Allah sebut, Allah kata, Allah uji kita dalam kehidupan ini sebab Allah nak tengok siapa kamu dulu yang mendakwa beriman. Kamu mendakwa diri kamu beriman. Tapi Allah nak lihat, betulkah kamu beriman dan kamu beramal soleh? Kemudian amal soleh kamu tu betulkah sehingga ke level jihad? Sebab itu dalam ayat ni Allah kata, aku nak melihat di kalangan kamu siapa yang mujahid. Orang-orang yang melakukan jihad. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan faham dengan jelas apa makna jihad tadi. Sebab kalau tidak kita hanya memaham jihad ni seolah pergi berperang di jalan Allah semata-mata, tidak.
Apa saja amal kita yang kita niat sebagai ibadah kita kepada Allah, kita lakukan dengan sungguh-sungguh, maka ia menjadi jihad. Contohlah kita belajar Al-Quran ni, nak memaham Al-Quran ni. Belajar sungguh-sungguh, walaupun secara online, secara di alam maya, tapi kita belajar bersungguh-sungguh. InsyaAllah amal itu akan meningkat menjadi amal jihad. Itu saja pengertian jihad ini, tidaklah. Itu pengertian yang luas yang kita kena faham. Sebab jihad ini kata dasarnya ialah jahada. Ya jahadu, bersungguh-sungguh. Maksudnya apa yang kita buat, buat sungguh-sungguh. Jadi asas kepada jihad ialah amal soleh. Itu prinsip dasar. Makna segala ibadah, segala amalan yang kita lakukan yang ada nilai ibadah, dia disebut amal soleh. Maka ketika amal soleh itu kita lakukan dengan sungguh-sungguh sehingga sanggup mengorbankan harta benda kita, sanggup mengorbankan nyawa kita, maka ia meningkat menjadi amal jihad. Itulah makna jihad. Dan orang-orang yang berjihad itu disebut sebagai mujahid. Kalau seorang, kalau ramai disebut mujahidin. Ya, belajar sedikit tata bahasa dia. Jadi kalimah asalnya ya mujahidun. Bila tambah lagi ya nun, makna dia ramai. Mujahiduna atau mujahidin. Makna orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Okay, mari kita melihat pula ayat berikut surah 29 ayat 64. Surah 29 surah Al-Ankabut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayat 83 tuan-tuan. Maaf, ayat 64. Sebab ayat ni ayat akhir ni 64. Maaf ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Ayat akhir dari surah tuan-tuan perempuan, mungkin di buku ini ada sedikit kesilapan. Mungkin ini ada kesilapan dari segi nombor ayat. Tetapi sebenarnya ayat surah Al-Ankabut, ayat akhir, ayat 69 itulah yang saya baca tadi. Maknanya, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah kata, orang-orang yang berjihad bersungguh-sungguh di jalan kami, lanahdiyannahum, pastilah kami akan menunjukkan mereka itu akan jalan-jalan kami. Wa innallaha la ma'al muhsinin, dan sesungguhnya Allah itu akan bersama-sama, pasti. La ma'a, la itu makna kalimah pasti, ma'al muhsinin, pasti bersama orang-orang yang berbuat baik. Jadi berkaitan dengan ayat di dalam buku itu, tuan-tuan perempuan, insya-Allah besok saya akan perjelaskan mungkin kesilapan dari segi nombor ayat ya. Jadi insya-Allah saya akan perjelaskan besok pagi. Sebab saya melihat mungkin nombor surahnya ada berbeza sikit. InsyaAllah saya akan perjelaskan balik ya. Tangguh untuk besok. Saya akan perbetulkan balik. Jadi ayat yang saya baca itulah ayat yang benar dari surah Al-Ankabut. Ayat akhir. Allah mengatakan bahawa sesiapa yang bersungguh-sungguh, maknanya melakukan jihad di jalan kami. Maksudnya apa? Mana kita berjihad ni disebut pun, selalu kita disebut jihad fi sabilillah. Kita berjuang bersungguh-sungguh adalah di jalan Allah. Kalau kita berjuang sungguh-sungguh di jalan bukan jalan Allah, dia tidak namanya jihad. Tidak ada nilai jihad di situ.
Jadi jihad ini makna kita melakukan segala sesuatu yang Allah perintah kepada kita. Inilah melaksanakan Islam kita, melaksanakan tuntutan iman kita, tuntutan tauhid kita, maka di sanalah ada nilai-nilai yang disebut sebagai jihad. Jihad umum yang kita melihat adalah berjuang, berperang di jalan Allah. Itu jihad yang sangat besar, sangat jelas. Tetapi jihad dalam makna yang luas menegakkan Islam itu juga luas pengertiannya. Termasuklah pelbagai apa saja aktiviti kita berdakwah, menegakkan kalimah Allah. Maka ketika itu kita lakukan dengan bersungguh-sungguh. Jadi kesungguhan kita itu selalu Allah nilai, apa yang disebut oleh Al-Quran, dinilai kepada kesanggupan kita mengorbankan. Mengorbankan apa? Mengorbankan harta benda kita, wang ringgit kita. Dan akhirnya sanggup mengorbankan jiwa raga kita. Itulah tahap tertinggi di dalam jihad fisabilillah. Hingga orang yang berjuang tu, itulah sebab akhirnya disebut sebagai mujahid ni menjadi syuhad, menjadi syahid. Maknanya dia mati dalam perjuangan dia menegakkan kalimah Allah. Itulah cita-cita sebaiknya. Itu yang dikatakan syahid syuhada. Ya, orang-orang yang mati berjuang di jalan Allah. Mana sampai ke level itu, sanggup dia mengorban jiwa raga dia kerana nak menegakkan kalimah Allah. Itulah namanya jihad. Jadi tuan-tuan dan puan, ayat tadi Allah menjelaskan, Allah kata, siapa yang berjuang jalan kami, kami akan tunjukkan dia jalan-jalan kami. Jadi sebab itu orang-orang yang berjihad ini dia dah nampak. Dia sangat yakin kepada jalan-jalan yang Allah tunjukkan kepada mereka ini. Jadi kita yang berada di dalam perjuangan hari ini, yang masih meneruskan perjuangan menegakkan kalimah Allah atau disebut jihad fi sabilillah ini, yakinlah sungguh-sungguh bahawa Allah akan sentiasa menunjukkan kita jalan-jalan dia. Jadi ketika itu, di saat kita menempuh pelbagai mihnah, ujian, cobaan di dalam perjuangan ini, kena ingat selalu bahawa Allah akan sentiasa menunjukkan jalan kepada kita. Itulah maksud dia. Dan mari kita pula baca surah 28 ayat 83. Surah Al-Qasas ayat 83. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Negeri akhirat itu yang telah diterangkan nikmat-nikmatnya itu kami sediakan bagi orang-orang yang tidak berkehendak untuk mendapat pengaruh, kelebihan di muka bumi ini. Dan tidak pula hendak melakukan kerosakan padanya. Dan kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi dalam ayat ini Allah nak menceritakan orang-orang beriman yang hatinya cenderung mengharapkan darul akhirah, mengharapkan kehidupan di akhirat nanti. Mereka ini adalah orang-orang yang tidak suka kepada bermegah-megah. Tidaklah suka menunjukkan ketertarikan dia kepada kehidupan duniawi. Dan mereka juga tidak akan melakukan kerosakan di muka bumi. Ini Allah gambarkan bagaimana ciri-ciri orang-orang yang beriman, ciri-ciri orang yang mencintai akhirat. Mereka tak akan nak bermegah-megah diri dengan dunia. Tidak sombong dengan harta yang dimiliki. Tidak angkuh dengan pangkat kuasa yang diberi. Itulah ciri-ciri orang yang beriman. Dan mereka tidak suka kepada kerosakan. Kita melihat hari ini, orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang fokus mereka itu kepada kehidupan dunia, mereka sanggup melakukan pelbagai kerosakan kerana mereka mengikut hawa nafsu mereka. Lihatlah apa yang terjadi kepada alam ini.
alam ini hampir musnah oleh sebab perbuatan tangan-tangan manusia yang fasad. Mereka melakukan kerosakan, fasad. Kita lihat pada alam, rosak akibat tamak, haloba manusia untuk nak jadi kaya. Dia exploit sumber-sumber alam, melakukan pencemaran sehingga alam ini sebagaimana yang kita dah hari ini hadapi, pemanasan global dan apa sajalah kesan-kesannya, kekurangan gas oksigen contohnya, akibat pemusnahan hutan hijau yang berlaku di seluruh dunia, pencemaran laut. Itulah bentuk-bentuk fasad, kerosakan yang dilakukan oleh manusia. Jadi Allah cerita dalam ayat ini, orang-orang yang beriman, mereka itu tidak suka kepada perbuatan-perbuatan fasad sedemikian. Kerana mereka mencintai kehidupan akhirah. Itulah kita melihat Allah nak gambarkan dua situasi yang berbeza pada dua kelompok manusia tadi. Orang-orang yang beriman, mereka ini meletakkan cita-cita impian mereka kepada kehidupan akhirah yang kekal abadi. Dan di dunia mereka menjadi khalifah Allah, menjaga alam ini, memeliharanya. Tetapi sebaliknya golongan-golongan yang tidak beriman, mereka mengeksploit, memanipulasi apa saja sumber alam ini untuk kepentingan diri mereka, mengikut hawa nafsu mereka. Sehingga alam ini menjadi rosak binasa sebagaimana disebut di dalam surah Rum, surah 30 ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zahara al-fasada fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah menyebut bahawa telah nyata, zahir, nampak jelas kerosakan-kerosakan baik di bumi maupun di laut disebabkan oleh perbuatan tangan-tangan manusia. Itu jelas. Jadi itulah makna kita orang beriman ni yang fokus kepada akhirat, insya-Allah kita tidak akan melakukan kerosakan seperti yang dilakukan oleh orang-orang yang hati mereka berpaut kepada dunia. Jadi insya-Allah kita akan masuk kepada satu bab kecil lagi, iaitu manusia menerima balasan amal. Ingat baik-baik kita membaca ayat tentang Yaumuddin, hari pembalasan. Jadi di hari pembalasan esok yang paling penting ialah bagaimana manusia akan mendapat balasan kepada amalannya. Itulah makna balasan tadi, pembalasan. Hari pembalasan, makna Allah akan membalas segala amal-amalan manusia, baik amalan yang baik maupun amalan yang jahat, semuanya akan menerima pembalasan. Jadi ingat tuan-tuan, keadilan Allah itu sebelum tibanya hari pembalasan, Allah mengutuskan Rasul. Allah menurunkan kitab-kitabnya kepada umat manusia untuk memberi peringatan, untuk memberi petunjuk, untuk memberitahu, memberi fakta, menceritakan kebenaran-kebenaran apa yang akan berlaku nanti. Allah dah buat dah. Allah lakukan itu sebagai bukti keadilan Allah. Supaya nanti di hari pembalasan manusia tidak mendakwa. Nanti ada yang mendakwa, kami tak tahu ya Allah. Kami tak diberitahu. Maka dengan adanya para rasul, adanya kitab-kitab Allah, sehingga hari ini kita masih kekal Al-Quran di tangan kita, tidak ada alasan lagi kenapa pula manusia nak berhujah kepada Allah nanti di hari pembalasan. Jadi Allah dah sebut hari pembalasan nanti manusia akan dibalas. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala zarratin syarran yarah. Sekecil-kecil amalan baik, amalan yang baik maupun amalan yang buruk, kita akan dapat melihatnya dan akan menerima pembalasan. Itu dah disebut di awal lagi. Mana di dalam kehidupan di dunia ni kita dah diberi maklum. Kita diperingatkan, maka tidak ada sebab nanti kita nak mempersoalkan Allah.
Sebab itu Allah menyebut bahawa Allah telah menurunkan kitab-kitab tadi. Maka Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Jadi buktinya orang-orang yang beriman itu mereka beriman kepada kitab-kitab yang diturunkan. Beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beriman kepada kitab-kitab sebelumnya. Di samping itu mereka ini yakin sungguh kepada hari akhirat. Inilah kelompok yang menerima, mengakui, mengimani apa yang Allah turunkan. Iaitulah kitab-kitabnya melalui para rasul. Sebaliknya orang-orang kafir mereka terus ingkar. Itu yang disebut dalam ayat berikutnya, ayat 6 daripada surah Baqarah juga. Allah sebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Orang-orang yang kafir itu sama aja kepada mereka, sama ada engkau beri ancaman atau engkau tidak beri ancaman, mereka tetap tidak beriman. Itulah sifat orang kafir. Jadi tidak ada sebab Allah menyebut bahawa dia tidak ada paksaan. Nak beriman atau tidak terserah. Tetapi risikonya akan ditanggung di hari pembalasan nanti. Jadi orang kafir Allah kata hati mereka dah keras. Kemudian Allah sambung ayat ini dengan khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum azabun azim. Orang kafir ini hati mereka dah ditutup, pendengaran mereka tertutup, penglihatan mereka pun tertutup. Sehingga tidak dapat melihat, mendengar dan memahami akan kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Itulah sifat orang kafir. Jadi berbeza di situ antara orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman. Dan sementara itu kita melihat ada pula sekelompok manusia ini dia berpura-pura menyatakan keimanan sedangkan hakikatnya mereka tidak beriman. Itulah orang-orang munafik yang Allah sebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Sebahagian daripada manusia itu, ada di kalangan manusia itu dia mengaku dengan lisan. Sebab itu disebut dalam kalimah ni, mereka berkata. Orang-orang ini sebagai manusia ini, dia berkata, yaqul. Apa kata dia? Kami beriman kepada Allah, kami beriman kepada hari akhirat. Padahal wa ma hum bimu'minin. Hakikatnya mereka tidak beriman. Itulah orang-orang munafik. Jadi Allah pecahkan kumpulan orang kafir itu. Ada orang kafir yang jelas menyatakan kekafirannya. Dia ingkar, dia tunjukkan keingkaran. Tetapi segolongan lagi ini, dia ingkar, dia tidak beriman, tetapi dia berpura-pura menyembunyikan kekufuran mereka. Dia zahirkan keimanan. Itulah orang-orang munafik. Jadi orang-orang kafir, orang-orang munafik ini mereka mempersoalkan segala-galanya tentang akhirat. Itulah yang disebut bahawa mereka ini mempersoalkan bagaimana nanti kita akan hidup semula. Sebagaimana disebut di dalam surah 36, surah Yasin yang selalu kita baca. Segolongan manusia akan beralasan ataupun berjidal, berdebat dengan Rasul, bertanya, wa daraba lana masala wa nasiya khalqah qala man yuhyil 'idhama wa hiya ramim. Dalam surah 36 surah Yasin ayat 78.
Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah. Allah kata mereka mendatangkan bagi kami perbandingan contoh sedangkan mereka lupa tentang kejadian mereka. Mereka berkata apa? Siapa yang nak menghidupkan tulang belulang yang dah hancur luluh ni? Itulah cara orang-orang kafir ini berfikir dan mereka berhujah. Siapa yang nak hidupkan tulang? Jadi mungkinkah kita ni dapat hidup kembali? Begitulah cara orang-orang kafir berfikir. Sebenarnya mereka tidak berfikir jauh. Dia menggunakan logik akal di permukaan sahaja. Jadi dengan logik itu mereka kata dah mati, reput, hancur, luluh, jadi tanah. Macam mana manusia nak hidup balik? Itulah yang difikirkan oleh orang-orang yang tidak beriman ini. Jadi orang-orang yang tidak beriman ini, Quran selalu menceritakan mereka menentang kebenaran hidup semula ataupun perjalanan di fasa yang keempat nanti. Kebanyakan mereka menentang itu. Jadi mereka menggunakan logik akal, mana ada kehidupan. Kita dah mati jadi tanah, hancur, lebur. Bagaimana kita nak hidupkan semula? Sedangkan Allah kata, banyak contoh-contoh yang Allah beri di dalam Al-Quran supaya manusia berfikir dan boleh lihat bagaimana proses Allah menghidupkan balik benda-benda yang mati. Salah satunya Allah banyak menyebut tentang air hujan yang diturunkan dari langit, kemudian dengan air hujan itu Allah kata Allah menghidupkan bumi-bumi yang mati. Itu satu contoh bagaimana kehidupan kedua terjadi, kehidupan semula terjadi. Sayangnya manusia, orang-orang yang kafir, orang-orang yang tidak beriman ini, mereka tidak mau memerhati, mereka tidak mau mengkaji, memikiri apa yang Allah sebutkan itu. Jadi kerana apa? Kerana khatamallahu ala qulubihim. Hati mereka telah tertutup. Tak nampak. Padahal Allah bagi contoh-contoh itu adalah contoh-contoh yang boleh difikir, boleh diperhati, boleh dilihat dengan mata. Tapi kerana hati mereka tertutup, tak nampak jugalah kebenaran. Jadi itulah keadaan kita ini bezanya dengan orang-orang yang kafir. Orang-orang yang tidak beriman. Jadi orang yang tidak beriman tu bawalah hujah macam mana pun, ceritalah apa, ancamlah mereka dengan azab neraka, seksaan pun mereka tidak akan beriman. Itulah keadaannya. Jadi sekadar itu dulu tuan-tuan dan puan. InsyaAllah saya akan tulis catatan nota kita pagi ni. Kuliah kita pagi ni banyak ayat-ayat yang kita dah baca. Tuan-tuan perempuan, itulah nota ayat-ayat yang kita tadabbur pagi ini. Jadi berkaitan dengan ayat yang saya sebut tadi dalam surah 29, sebenarnya kekeliruan saya sendirilah. Sebenarnya ayat tu ayat 64. Betul ayat tu. Cuma saya membaca tadi ayat akhir 69. Itu sajalah. Mana ayat 64 tu betul.
Kada itu tuan-tuan puan-puan, kita bertemu lagi besok hari insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhuma nusina wa 'allimna minhuma jahilna. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.